Assalamualaikum. Jumpa lagi kita dalam segmen Komuniti Usahawan Kubang Pasu. Selamat berpuasa untuk hampa semua. Hari ini kita jemput usahawan kita daripada Kubang Pasu juga. Tapi hampa nak tahu dekat mana tempat yang dia sediakan produk dia. Jom kita interview dia sikit. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Kak Nazaria. Okay. Kak boleh kenal diri sikit dekat viewers kita. Okey. Saya Nazaria binti Wahab. Berasal daripada Kuching, Sarawak, tapi sekarang dah menetap di Kubang Pasu lah. Kahwin dengan sini, dengan ada anak 3 orang. InsyaAllah kami susun seorang lagi. Jadi memang menetap di sini dah. Orang tua-tua kata apa, mansat sini aja. Bangsat sini lah, macam tu lah Allah Alam. Orang Kedah kata. Pelat kucing ya. Tu tak dengar. Tak ada dah. Ya, dia main kecoh tu, pelat kot ni tu. Terkejut. Okay. Yang tu lah saya, saya dalam bidang jahitan lah kebanyakannya yang saya buat sekarang ni. Kau boleh cerita sikit pasal kau punya produk yang kau bawa hari ni? Hari ni saya ada beberapa produk lah. Yang paling utama sekali yang saya ingin perkenalkan adalah panties belly button. Panties belly button ni bukan maksudnya dia ada butang ke apa. Belly button tu dia sebab dia panties wanita ni dia sampai ke pusat. Jadi dia menutup perut kita lebihan-lebihan lemak tu lah. Betul kak. Sebab sekarang ni ada setengah wanita tu, dia selesa pakai yang tutup. Ada setengah yang suka pakai di bahagian bawah kan. Yeah, tapi nak cari yang betul-betul boleh cover tu, payahlah sikit kan. Betul. Tambah pula untuk perbezaan saiz. Ya, betul. Memang ada perbezaan saiz. Dia ada saiz extra S sampai ke saiz XXL. Maksudnya kau sediakan produk ataupun boleh pre-order juga? Yes, boleh. Apa? Yang memang sentiasa ada, saiz S, M, L yang tu insyaAllah ada. Kalau hampa risau juga, hampa punya bentuk badan tu macam mana, mungkin boleh pergi dekat kau tu. Ya. Kan kau? Kita boleh bagikan consultation lah. Pakai yang macam mana, you suka macam mana, you suka fit, you suka loose. Betul. Ya, selain daripada produk ni, ada lagi produk lain? Ada baru baby. Baru baby apa, dia ada 3 jenis. Yang pertama jenis strap, maksudnya pelekat saja. Okay. Yang kedua jenis tradisional dulu-dulu lama-lama, ikat tali. Lepas tu, ya, ada yang masih suka tradisional kan. Dan last sekali jenis getah. Getah ni special sikit lah. Jenis kalau macam yang macam ni. Yang ni bergetah. Oh, bergetah button. Oh, ya. Boleh just dia punya button. Ya, button. So, mengikut perut baby lah, kita pun senang nak letak apa, masukkan dalam butang. So, kalau hampa tak tahu nak pakai mana satu, untuk yang first time mother ni lah kan. Ada baby. Hampa try 3-3. Ya. Supaya anak seterusnya, hampa tahu dah keselesaan tu nak pakai mana satu. Ya, betul. Tak lagi bila kita pakai hat satu ni, ish, macam tak kena kan. Betul. Learning suggestion tu ambil semua. Ya. Try 3-3 je ni. Try 3-3. Dia buat pening apa kau. Tak payah dia punya pening. Relate. Ya. Alright. Kak, saya tengok ada juga produk pakaian kat belakang. Oh, ada. Ya. Kita ada peplum untuk kanak-kanak daripada umur 2 tahun sehingga 10 tahun. Dan kita juga ada kurta untuk kanak-kanak lelaki sama juga daripada umur 2 tahun hingga umur 10 tahun. Okey, yang untuk kanak-kanak. Kalau untuk dewasa pula tak? Dewasa saya tak buat ready stock. Okey, maksudnya tak menerima tempahan? Yes, tempahan. InsyaAllah saya terima tempahan untuk jahitan pakaian. Kalau kaya ni, nak kaya tak lama dah. Lepas tu tak tahu mana nak dapatkan ready stock pun juga. Kalau risau yang si ibu dan juga ayah tu, tak ada, tanya dulu dengan kau. Mungkin dia boleh terima tempahan. InsyaAllah boleh. Tadi kata kak terima tempahan. Ya. So, lepo nak pergi dekat kak? Ada kedai ke ataupun kak buat daripada rumah ke? Ada bengkel khas di rumah. Saya ada bengkel khas yang memang untuk bilik jahitan ni di Kampung Rawa, Mukim Temin, Calon, Jalan Sintok Lama tu. Dia kalau nak masuk, dia ke dalam dah sikit. Tapi landmark dia sebelum simpang masuk tu, jumpa Serambi Pelangi Chalet. Lepas tu dalam tu terus. Teruslah. Hampa kalau tak biasa dengar. Nanti boleh roger dengan kau ni. Description kita akan sediakan dekat bawah. Sebab apa? Hari tu kita dengar pasal Asun, kita dengar pasal Rawa. Tak manalah tempat ni. Kita akan tunjuk sebuah sikit nanti channel. Ada lagi usahawan kita yang lain daripada Changlun juga. Hampa boleh klik je nanti. Selain daripada kau ni,
Kak. Ya. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Ya. Tak lama dah nak puasa ni, Kak, kan? Ya. Okey, Kak. Kak, bila start Kak bermulanya jahitan ni? Memang dah lama Kak tengok tempahan ataupun baru start untuk produk Kak? Okey. Sedikit sebanyak tentang pelibatan saya dalam dunia jahitan ni, dia sebenarnya bermula daripada tahun kira 2010 tu memang dah start dah menjahit, start beli mesin sikit-sikit, mesin sendiri apa semua. Lepas tu produk saya mula start daripada tahun lepas, selepas saya mengikuti kursus bersama Kemas lah. Itulah kunci dia. Saya belajar buat panties ni pun memang daripada Cikgu Madihah Kemas Malau lah. Okay. Dia yang buat masa tu kelas promosi. Dia dia ajak kami macam mana nak buat panties, dan saya balik, saya pakai sendiri. Saya rasa selesa dan saya rasa rugi kalau saya pakai seorang. Jom nampak, kita ajak nampak orang lain sama pakai. Betul. Pasal nampak kurus perut kita kalau pakai. Ya. Selain daripada tu, boleh main ajak kat Kemas nampak. Ya, betul. Ni hasil usahawan kita. Alhamdulillah. Inilah hasil daripada Kemas. Nampak. Kut hampa duk kata, eh Kemas ni tabika je kok no. Mostly memang orang kata tabika, tapi kita ada usahawan sebenarnya belajar mencik. Ya, betul. Betul. Terima kasih juga lah kat Kemas ni. No. Alhamdulillah. Ya, Kak, berkenaan harga. Harga. Okay. Pasti harga lah kan. Okey. Macam mana Kak tetapkan harga untuk alteration ke, untuk tempahan ke? Ya, kita ada senarai harga perkhidmatan. Kalau untuk jahitan tu kita ada jadual untuk senarai harga perkhidmatan kita lah. Cuma saya nak ketengahkan di sini sebab produk yang panties saya tadi ni. Panties ni dia saiz M dengan L RM10. Saiz dia berbeza ikut saiz lah. Saiz XL ke XXL, dia akan naik jadi RM12.50 macam tu. Apa tengok? Harga dia kalau kata cerita ni dekat kedoh ni, dia tak naik lebih sampai ke atas. Dia tengok saiz pula. Ya, pun harga size tadi pun sebut dah RM10 starting. Hampa nak cari mana. Ya. Selesa tau yang penting. InsyaAllah. Kalau kata nak pilih warna lain pun boleh kan? Corak lain pun semua boleh. Setakat lah ni saya buat dua size ni dan dua jenis corak dan dua jenis kain ni. Sebab saya lebih suka benda yang bila kita pakai, kita sendiri buat kita pakai. Mana katanya kalau kita rasa kain tu selesa, so that's the kain yang kita akan guna untuk production kita. So setakat lah ni dua ni lah kain yang kita guna untuk cotton lycra ni, dari segi design dia, lace, dan satu lagi yang saya suka bunga-bunga. Yang tu je lah, dua tu lah. Ada lagi, mana katanya dia ikut apa orang kata, ikut availability kita punya supplier kain lah. Tapi apa cerita pun saya kena test dulu. Apa cerita pun kena test, saya sendiri kena test dulu kain tu sejuk ke tak apa semua. Betul. Barulah kain macam ni memang sejuk sebab dia macam kain t-shirt. Yes, betul. Ya, nipis. Ya, betul. Mesti orang pakai juga untuk buat baju budak. Betul. Dia sangat peluh. Kalau kata budak, baby pakai selesa, apatah lagi kita hak besar. Betul. Okey. Terima kasih Kak. Yes. Nanti kita akan share berkenaan Kak ni punya maklumat. Dia punya Nanti potong lah. Nanti saya akan share. Nanti kita akan share dekat description dekat bawah tu. Boleh tengok je dekat bawah. Kalau pun nak tengok pasal usahawan kita yang sebelum ni pun kita akan tag nanti. Boleh klik je dekat situ. Dan nak tengok apa pula usahawan yang seterusnya. Asal bukan usahawan seterusnya. Dan kalau nak tengok pula apa pula produk yang seterusnya usahawan kita bawa, okey, hampa stay tune untuk minggu seterusnya. Kita akan cerita balik. Okey, boleh tengok balik apa yang sebelum ni. Dan selamat berpuasa. Jangan lupa, saya dah ucap dah tadi. Ha, puasa hampa. Jangan tak puasa. Yang tak pandai masak, jangan mega. Masak kat rumah dulu, testing tau. Tengok Kak? Betul. Okey, terima kasih Kak Nas. Ya, sama-sama. Okey semua, assalamualaikum. Ya, terima kasih.